Demo dah. Ambil gambar dulu, ambil gambar dulu. Okey, orang-orang ambil gambar dulu, ambil gambar dulu. Okey, abang. Okey, gini apa? Kita gini je. Gini je. Ambil kau duduk dengan Nak Nufa. Dia tak asyik duduk. Alright. Okay. Okay. Kita tengoklah ke bawah. Dekat sini. Bye. Bye. Tengok kamera. Bola dulu. Satu.